Ya, baik, kita akan bersama dengan Espalini. Ya, assalamualaikum Espalini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Espalini? Alhamdulillah, sehat saja pada pagi ini. Bagaimana rakan tugas kita di Bandar Surgawan pada pagi ini? Ya, alhamdulillah ya, kami sihat-sihat di sini. Baik ya, Espalini, kami serahkan kepada Espalini untuk mengongsikan mengenai dengan bahan semasa dari daerah Blight. Silakan. Baik, terima kasih rakan tugas kita di Pernas Pegawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Alhamdulillah, kita bersua kembali menusi lintas langsung rampai pagi yang kami bawakan daripada daerah Blight. Seperti biasa, kami akan mengongsikan antara acara-acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Blight. Antaranya ialah majlis khatam Al-Quran bagi pelajar-pelajar darjah 6 Sekolah Arab Blight akan diadakan pada jam 8.30 pagi nanti di Surau Sekolah Arab Blight. Sementara itu, Auda sempena musim cuti sekolah penggal kedua, Kelab Rekreasi Liang Lumut akan mengadakan karnival sempena musim cuti persekolahan di mana ianya akan diadakan bermula pada 11 September iaitu hari Rabu sehingga 15 hari bulan September iaitu hari Ahad di Kelab Rekreasi Liang Lumut. Karnival ini akan diadakan bermula pada jam 10 pagi sehingga 10 malam dan terdapat pelbagai aktiviti telah pun dimuatkan sepanjang karnival ini diadakan. Antaranya ialah pameran kucing, aktiviti memanah, pertandingan futsal dan banyak lagi selain jualan makanan dan minuman. Tidak ada antara acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Blight. Seterusnya kita akan beralih untuk mengikuti bahan yang telah pun kami sediakan pada pagi ini. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Auda, bidang perniagaan tidak lazim lagi buat belia-belia ketani. Banyak perniagaan yang dapat diusahakan dalam memajukan diri. Walaupun ianya dilakukan secara kecil-kecilan, namun rezeki yang datang adalah hasil dari titik peluh sendiri. Kau bersihkan. Memiliki kelulusan tidak bermakna kita hanya fokus kepada makan gaji sahaja. Kru Rampai Pagi TV kali ini membawakan Auda ke salah sebuah perniagaan yang diusahakan oleh belia tempatan ketani. Awang Nurul Azri Syahri adalah seorang graduan diploma tertinggi Perguruan Agama Kupu SP. Beliau mengisi masa terluangnya dengan memanfaatkannya dengan membuka perniagaan sendiri secara kecil-kecilan, iaitu membuka khidmat cuci kereta. Baiklah, Awak Azrim mungkin boleh jelaskan. Sejak bila mula memukakan perniagaan seperti ini? Perniagaan ini bermula pada tahun lepas, Ogos 2018 lah, kalau secara rasminya lah. Kenapa saya memulakan? Sebab saya memang minat dalam apa ni, menjaga kereta lah, daripada kalau lihat macam bergarit ataukah kalau macam kerusi kotor, macam bagi sanak sasak melihat lah. So I found that ini merupakan a good apa ni lah, ke satu speciality saya lah yang saya boleh offer to masyarakat untuk tolong dorang dalam menyelesaikan masalah dorang. And then biasanya barang beli di lokal lah, daripada kawan yang which I know dorang akan apa ni, bawa barang itulah to help support. So kami beli dari dorang lah. Model secara ringkas memang banyak lah untuk mulakan, perlu beli barang untuk polish barang untuk polis kereta, so masuk daripada polisher, dari ia punya compound, ia punya polish, kain pun mesti ada kain yang spesifik kan, for cuci, for karingkan, for
for polish and for coating, semuanya mesti ada separate anulah kain. Kain yang khas lah. And also barang untuk vacuum pun, vacuum mesti kuat, kalau tidak payah menyiruk anu kan segala habuk tu. Ya, yeah, and extractor lah juga supaya menyiruk kerusi yang kapet supaya laju karing lah macam tu. Semenjak awak Azri membuka perniagaan ini, ya, hitung kasar dalam sebulan tu berapa ramai pelanggan yang datang untuk membuat servis kereta di sini? Well, atu depends on the bulan lah juga. Kadang ada bulan yang indah ramai, pasal kadang masa cuti or masa hari biasa. Tapi kalau on hari-hari biasa, you can get dalam 100 average lah satu. We'll be surprised ada orang yang berumur lah ngantar keritanya macam kereta-kereta klasik dorang kemarin, like Toyota dorang 2000 satu. And kereta-kereta yang dorang hargai benar-benar lah. So ya, banyak lah. Kadang orang muda pun ada ngantar. Atun dah heran lah. Tapi bila ada kereta klasik masuk, we really hargailah kereta tu. Di usia 25 tahun, Awang Nurul Azri juga turut dibantu bersama dengan rakan-rakan beliau dalam menjalankan perniagaan ini. Ceramic coating, frogging, basic wash, polish dan sebagainya adalah merupakan di antara sebagai khidmat yang diberikan di dalam khidmat beliau menyuci kereta. Walaupun perniagaan mereka ini secara basic ataupun kecil-kecilan, apa yang dibanggakan, mereka mampu berdiri di tapak kaki sendiri dalam mengendalikan perniagaan ini yang tidak bergantung kepada orang tua beliau sahaja. Baiklah, Awang Azria, boleh ceritakan siapa yang memberi sokongan Awang Azri dalam membuka perniagaan seperti ini di usia yang muda ini? Yang memberi sokongan biasanya terdiri daripada family lah, orang-orang yang rapat lah. And of course, kita sendiri mesti dorong diri sendiri lah juga untuk ada self-confidence atau even though banyak apa ni cabaran-cabaran atau lah. Di masa ini banyak perniagaan yang tumbuh bagai cendawan selepas hujan, terutama pada anak-anak muda ketanya. Apakah cabaran yang Awang Azri hadapi semenjak membuka perniagaan ini? Well, it is good benarnya pasal ramai orang muda makin bukalah, buka this kind of business lah juga. So, tapi cabarannya is that bila makin banyak buka, ada yang tend to turunkan harga servis so that customer akan pilih dorang daripada orang lain. So which is I think itulah main problem. Tapi of course kami punya cabaran is that we have to stay apa ni consistent dengan kualiti itulah. That's a good. Saranan saya ialah untuk berani tampil ke depan, buat saja apa yang idea yang kita fikirkan atau yang kelebihan kita yang orang lain ada, and maybe orang atau kita dapat tolong masyarakat lah to help the society untuk dengan kelebihan kita. So bila and of course kita boleh buat satu secara in a, kita mesti buat dengan cara yang anulah, beretika lah dengan ia punya business punya anulah. I think yeah, and also jangan takut untuk ambil cabaran and berani keluar daripada comfort zone itulah. Yeah. Kita harapkan dengan adanya belia yang mampu berdikari dan gigih berusaha, insya-Allah akan lahir lebih ramai lagi generasi yang aktif dan berkualiti serta mempunyai semangat yang maju bagi menyahut wawasan 2035. Masa kita ngantar kereta kita Rafi Zilal detailing. Okey, sama-sama. Ya, Auda, belia dan perniagaan sering diperkatakan. Belia juga siaga masa depan negara. Kalau tak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya.